Kalau para ulama PAS menggunakan ayat al-Quran sebagai dalil dalam ucapan mereka, pastinya mereka ini akan dituduh sebagai penunggang agama. Tetapi kalau pimpinan DAP yang bukan beragama Islam menggunakan ayat al-Quran juga sebagai dalil ucapan mereka, kita nak kata apa pula sekarang ni? Kita intro dulu. La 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 Assalamualaikum warahmatullahi Howard Lee, iaitu Ahli Parlimen Ipoh Timur, telah memuat naik satu video dalam laman Facebook beliau yang antara lain mengkritik ataupun menjawab Tuan Guru Haji Hadi berhubung pandangan-pandangan Tuan Guru Haji Hadi berkenaan dengan DAP. Which is benda itu memang tak ada masalah lah. Nama macam mana? Dia berhak untuk memberikan jawapan balas kepada apa sahaja kritikan terhadap parti beliau. Itu biasa. Tetapi yang luar biasanya tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sekalian pada kali ini, dia telah up satu notch di mana Howard telah menafsirkan ayat 59 surah An-Nisa konon-kononnya Astaghfirullahaladzim luar biasa tahu-tahu sekalian bagi anda yang mungkin kurang mengetahui ayat 59 surah An-Nisa itu antara lain secara tafsirannya wahai orang-orang yang beriman taatilah Allah dan Rasulnya serta ulul amri ataupun pemimpin di kalangan kamu ayat itu yang digunakan oleh Howard untuk menegur tuan guru aja di betapa dia kena taat kepada pemimpin di kalangan mereka. Dalam kes ini saya yakin. Haul nak tujukan kepada tuan guru aja ni dan juga kepada kita semua, kita ini kena taat kepada kerajaan Perpaduan Madani ini pada ketika ini sebab mereka adalah pemimpin-pemimpin luar biasa tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Pertamanya, saya telah sebutkan dalam Facebook saya betapa ucapan haul ini sebenarnya merupakan satu provokasi ke arah 3R Bukan ucapan yang instigit 3R, tetapi ucapan yang boleh mengundang provokasi terhadap 3R. Kerana apa? Pertamanya, Howard ini bukan orang Islam. Jadi, apakah hak beliau untuk menafsirkan ayat Al-Quran mengikut citra rasa beliau? Nombor duanya, ucapan beliau itu ataupun tafsiran beliau itu ditujukan untuk undermine kritikan oleh seorang tuan guru dalam agama Islam itu yang pelik tuan-tuan sekalian. Orang bukan Islam nak guna ayat Quran untuk rendahkan pandangan seorang tuan guru dalam agama Islam. Dan yang ketiganya, Howard ini bukanlah seorang yang menyokong agenda Islam. DAP pun kita tahu. Banyak kali juga menentang agenda-agenda Islam sejak zaman Pakatan Rakyat lagi. Jadi, apakah hak beliau konon-kononnya nak menggunakan ayat Al-Quran sebagai satu penafsiran bagi mematahkan hujah pihak lawan? Ini sudah menunggang agama. Lebih parah lagi, orang bukan Islam yang menunggang agama Islam untuk condemn orang yang beragama Islam. Inilah yang saya katakan merupakan satu tindakan provokasi ke arah 3R. Dan Hawali ini punya ucapan ini sebenarnya tuan-tuan-tuan sekalian. Boleh disiasat dan dikenakan tindakan di bawah Akta Hasutan 1948 dan juga Seksyen 223 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Jadi kepada Saifuddin Nasution, kepada Fahmi Fadil, anda nak diam apa lagi? Benda terang-terangan takkanlah hendak membisukan diri semata-mata kerana yang mengucap itu ialah seorang ahli parlimen daripada DAP. Tetapi tuan-tuan puan -tuan sekalian, kalaulah saya ingin menjawab hal ini secara ilmiah, senang sahaja. Dia cuma baca sekerat ayat tersebut dan benda ini, kalau anda masih ingat, kerap kali dilakukan oleh para pimpinan UMNO Barisan Nasional satu ketika dahulu, terutamanya ketika PAS menjadi pembangkang di dalam Pakatan Rakyat. Tetapi ayat 59 surah An-Nisa itu tidak terhenti setakat itu. Dia ada sambungan. Apa sambungannya? Dan jika kamu berbantah-bantah atas satu perkara, maka kembalikanlah kepada Allah dan Rasulnya. Maksudnya kat sini tuan-tuan sekalian, Kalaulah kita berselisih faham satu satu perkara, ialah kita sesama manusia kan, of course kita akan rasa tidak setuju terhadap pimpinan kerajaan pada kali ini. Jadi kita kena balikkan kepada Allah dan Rasulnya. Kita kena tengok apa yang Allah gariskan, apa yang Nabi Muhammad gariskan. Itu baru betul. Nak tafsirkan ayat Quran, why Howard? Kena faham ayat tersebut sepenuhnya. Jangan ambil sekerat sekrat Tak baik macam tu. Macam contoh ucapan anda. Let's see kalau saya ulas sekerat saja, Tidak mengambil kesempatan do context. pasti anda akan kata anda tidak berlaku adil kepada saya kerana ucapan saya itu panjang. Kenapa anda cuma ambil sekrat saja ucapan saya kemudian dimanipulasikan. Inilah perkara yang anda tengah buat pada ketika ini dan berbalik pada isu tuan-tuan sekalian. Bila kita cerita tentang ketaatan kepada pemimpin negara ini ketaatan itu bukanlah ketaatannya mutlak. Sekiranya kalau pemimpin kerajaan itu melakukan kesilapan ataupun melakukan benda-benda yang tidak patut dilakukan maka rakyat berhak untuk mengkritik. Mengkritik tidak bermaksud tidak taat. Kita taat kepada undang-undang. Kita patuh kepada perlembagaan. Betul tak? Kalaulah kita melakukan kesalahan di bawah perlembagaan Malaysia ataupun di bawah undang-undang, kita pasti akan dihukum. Itulah ketaatan daripada segi harfiahnya. Bukan taat bila Perdana Menteri kata ini, kita ikut je. Kalau Menteri itu kata macam tu, kita ikut je. Kalau dia cakap benda salah pun, kita follow je. Lagipun tuan sekalian, kena ingat satu hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Al-Baghawi yang berbunyi antara lain tidak ada ketaatan kepada makhluk yang melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu Taala. Jadi macam mana kita nak taat kata-kata seseorang yang mengatakan welcome Coldplay, welcome Coldplay dan sebagainya. Betul tak tuan-tuan sekalian? Video saya ini bukanlah untuk menyemarakkan api 3R. Sebaliknya saya ingin menjelaskan kepada kerajaan, kepada Kementerian Dalam Negeri, kepada Kementerian Komunikasi dan Digital bahawa ucapan Howard inilah yang akan mencetuskan provokasi ke arah 3R. Jadi kalau nak ambil tindakan, kalau nak buat laporan polis, buat laporan polis kepada Howard Lee kerana beliau telah melakukan sesuatu yang tidak sepatutnya dilakukan oleh orang-orang yang bukan Islam berkenaan dengan agama Islam. Tetapi saya tahu dengan aspek panjang-panjang sebab saya faham kerajaan ini adalah kerajaan perpaduan madani. Mereka boleh buat apa sahaja yang mereka suka. Yelah, Sani Hamzan pun dah kata macam ni kan? Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Paling kurang aku ada formula. Ni kau ada menteri berlambak-lambak ni satu formula pun tak ada. Otak letak dekat mana? Saya ulang! Sampai Abang Jamil mampus.